Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sayang yang berusaha, pegawai-pegawai Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, para hakim yang budiman serta tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya, Puan Alina binti Ahmad, Pengetua SMK Pulau Indah, telah diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang berbahagia ini untuk membentangkan satu perkongsian ilmu dalam pembentangan Amalan Terbaik Prime 2021. Transformasi futuristik, iaitu senario norma baharu PDPR kesan daripada pandemik COVID-19, merupakan fokus utama saya dalam melaksanakan program 3GB47EP. Jawatan pentadbiran yang pernah saya sandang dalam organisasi pendidikan seperti guru kanan, penolong kanan HEM, penolong kanan petang dan penolong kanan pentadbiran serta pengalaman menjadi pegawai di PPD Kelang banyak memantapkan keutuhan dan karisma saya sebagai pemimpin utama di SMK Pulau Indah mulai Januari 2020 sehingga kini. Saya telah diberi amanah dan tanggungjawab untuk memimpin SMK Pulau Indah yang mempunyai seramai 1,430 murid, 92 orang guru dan 11 orang AKP dan 46 kelas termasuk pengurusan PPKI. Kepimpinan teragih dan semangat permuafakatan dalam barisan SLT dan middle leader di SMK Pulau Indah banyak membantu kecemerlangan organisasi pimpinan saya menjadi lebih efisien dan efektif. Berdasarkan hasil analisis persekitaran yang telah dilaksanakan oleh saya, iaitu dari segi soal selidik, maklum balas dan perbincangan bersama guru-guru, saya telah mengenal pasti permasalahan yang berkaitan dengan PDPR, iaitu seperti murid tiada peranti, kurang motivasi, capaian internet lemah, rumah tidak kondusif dan murid ada juga murid yang bekerja, telah menyebabkan saya telah membuat satu rumusan berkaitan dengan isu yang menjadi sasaran utama di SMK Pulau Indah dalam tempoh pandemik COVID-19 ini ialah penglibatan aktif murid sepenuhnya dalam PDPR belum mencapai tahap yang cemerlang. Fungsi tulang ikan Ishikawa yang digunakan di SMK Pulau Indah ini telah dapat membantu saya mengenal pasti punca daripada permasalahan yang berlaku akibat daripada penglibatan murid dalam PDPR ini. Jadi faktor utama yang saya fokus ialah faktor murid itu sendiri, ada juga daripada faktor guru dan juga faktor bahan sumber yang digunakan. Okey, seterusnya analisis SWOT dan matrik SWOT juga telah diperkenalkan di SMK Pulau Indah untuk saya mengenal pasti kekuatan, kelemahan, ancaman dan peluang yang terdapat di SMK Pulau Indah dalam mencari dan memilih satu strategi yang terbaik bagi mengatasi isu PDPR tersebut. Maka strategi yang telah dipilih iaitu memantapkan pelaksanaan PDPR dengan sistematik. Maka dari strategi yang sesuai itulah lahirlah program 3GB47EP. Bagi memastikan program 3GB47EP ini berjalan dengan lancar, maka saya telah merancang plan intervensi bagi program tersebut. Jadi dalam plan intervensi tersebut, perkara utama yang difokus adalah aktiviti-aktiviti yang dirancang dengan sistematik dan terperinci. Jadi daripada aktiviti yang kita dapat inilah maka kita telah menghasilkan satu cartagan bagi memastikan program-program ataupun aktiviti yang dirancang itu dapat berjalan dalam tempoh yang telah ditetapkan. Dan semua aktiviti
yang dirancang ini telah menjadi tunjang kepada aktiviti 7EP yang akan saya terangkan sebentar lagi. Sekarang, marilah kita bersama-sama melihat bagaimana pelaksanaan program 3GB ini direalisasikan di SMK Pulau Indah. Okay, saya telah menggunakan kaedah ledakan kuasa ataupun power 3GB, iaitu yang bermaksud gerak, gegar dan gempur bersama. Jadi 3GB ini adalah untuk memastikan guru-guru melaksanakan aktiviti 7EP yang merupakan sebagai satu aktiviti yang menjadi amalan terbaik yang berterusan di SMK Pulau Indah. Okay, sekarang kita lihat pula apakah yang dimaksudkan dengan amalan terbaik 7EP. EP yang pertama iaitu EPDPR. Jadi EPDPR ini terbahagi kepada dua bahagian. Satu EPDPR dalam jadual, seperti PDPR online, PDPR offline dan juga PDPR yang modulnya diserahkan by hand. Kemudian satu lagi iaitu PDPR di luar jadual waktu. Seperti program yang kita buat di SMK Pulau Indah, program lonjakan prestasi, program gerak gempur, mata pelajaran yang lain. Jadi kedua-dua PDPR ini telah mencapai kehadiran lebih kurang, kalau kita lihat untuk jadual PDPR, dalam jadual PDPR, kehadiran lebih kepada 68%, manakala EPDPR di luar jadual juga telah mencapai setinggi 64%. EP yang kedua iaitu e-pedagogi. Jadi kita lihat dalam e-pedagogi ini kita boleh nampak pelbagai strategik dan teknik pembelajaran yang telah digunakan oleh guru-guru untuk meningkatkan mutu pedagogi guru. Antaranya kalau kita lihat teknik ataupun strategik pembelajaran berasaskan modul, pembelajaran berasaskan projek, berasaskan masalah dan juga mastery learning. Selain daripada itu, kalau kita lihat teknik pembelajaran pula menggunakan teknik pembelajaran quizzes, kelas dojo, Kahoot dan juga kelas kit. Jadi semua pedagogi ini telah pun dikongsi bersama oleh guru-guru di SMK Pulau Indah melalui sharing idea, ladap dan juga melalui grup WhatsApp. EP peranti merupakan EP yang ketiga. Jadi pihak sekolah telah mengadakan pelbagai program contohnya seperti kempen derma menukarkan mata wang dunia ke mata wang akhirat untuk membantu anak-anak murid kita yang menghadapi masalah ketiadaan peranti. Jadi kita nampak pihak sekolah telah berjaya mendapatkan 30 buah handphone sumbangan daripada pelbagai pihak, daripada ibu bapa dan juga daripada guru-guru itu sendiri. Selain daripada itu juga saya telah pun berhubung dengan pihak Westport, yang mana saya telah pergi ke Westport untuk berbincang dengan Datuk Manokaran iaitu pengerusi CSR di Westport, dan hasilnya alhamdulillah sekolah telah berjaya mendapatkan 54 buah tab bagi menampung masalah-masalah murid-murid B40 yang terdapat di SMK Pulau Indah. Selain daripada itu juga, kita cuba untuk mendapatkan sumbangan daripada PKFZ dan juga syarikat-syarikat lain. E yang keempat adalah EPLC. Jadi dalam EPLC ini, kita nampak bahawa pihak sekolah menjadikan satu amalan terbaik yang mana guru-guru tingkatan bersama dengan guru mata pelajaran dan ada juga bersama dengan ibu bapa untuk mengadakan PLC melalui Google Meet
bagi membincangkan permasalahan yang berlaku dalam diri anak-anak mereka, yang mana kebanyakan anak-anak mereka tidak dapat menghadiri kelas yang dibuat oleh guru. Jadi dengan adanya PLC ini dapat meningkatkan kehadiran dan juga dapat mengatasi masalah-masalah yang berkaitan dengan PDPR. Dan setiap guru juga perlu menyediakan laporan PLC dan juga mereka boleh mencatatkan kehadiran mereka dalam SPL KPM bagi memastikan mata dapat dikumpul oleh guru-guru tersebut. Jadi hasil daripada PLC tersebut maka lahirlah beberapa program, iaitu seperti program hati ke hati, program skor A dan program teknik-teknik menjawab bagi mengatasi masalah yang telah mereka kenal pasti. Jadi contohnya seperti program skor A, kita telah pun menjemput YB Azmizam untuk merasmikan program tersebut dan beliau telah pun menyumbangkan RM2,000 kepada pihak sekolah bagi memastikan program-program yang dilaksanakan di SMK Pulau Indah dapat dijayakan dengan cemerlang. EP yang kelima iaitu e-pemantauan. Jadi dalam e-pemantauan ini, fokus utama kita adalah peranan yang dimainkan oleh G10 untuk membimbing dan membantu guru-guru dalam meningkatkan kualiti PDPR guru-guru tersebut. Jadi kita telah pun masuk ke dalam Google Meet guru-guru untuk membuat 5 minit pemantauan dan pihak pentadbir telah menggunakan Google Form untuk mencatat segala perkara yang berlaku bagi kita membincangkan maklum balas yang akan kita kemukakan bersama-sama dengan guru-guru tersebut. Dan guru-guru akan sentiasa bersedia dalam melaksanakan PDPR mereka. Selain daripada pemantauan 5 minit, kita juga fokus kepada pencerapan SKPM G2. EP6 adalah e-pentaksiran. Jadi tahniah kepada unit peperiksaan dan pentaksiran di SMK Pulau Indah kerana mereka telah berjaya di bawah pimpinan Encik Azmi sebagai penolong kanan pentadbiran berjaya mewujudkan laman rasmi unit peperiksaan SMK Pulau Indah. Jadi kalau kita lihat kita boleh akses laman ini, di dalamnya kita menggunakan aspek-aspek muat naik, e-soalan, kita ada e-jawab soalan, e-semakkan markah dan juga e-analisis. Jadi ibu bapa tidak ragu-ragu sekiranya ingin melihat kemampuan dan standard anak-anak mereka, dapatlah masuk ke laman yang telah kita sediakan untuk mengakses markah dan juga info-info terkini berkaitan dengan peperiksaan dan juga pentaksiran. Faedah yang kita dapat ataupun kejayaan dalam e-pentaksiran ini, bila mana kita lihat apabila kita mengadakan pentaksiran sumatif untuk semua tingkatan, tingkatan 1 hingga tingkatan 5, kita boleh nampak bahawa kehadiran anak-anak didik di SMK Pulau Indah sangat memuaskan, iaitu sehingga mencapai 94% dan ada juga mencapai 96%. Jadi tahniah kita ucapkan kepada unit peperiksaan. E yang terakhir ialah E penghargaan. Melalui E penghargaan ini, pihak sekolah telah menyediakan sijil kehadiran penuh kepada murid-murid yang berjaya mencapai kehadiran penuh dalam PDPR, dan kita dapat melihat bagaimana guru-guru telah memberikan gandaan bintang, telah membuat satu ucapan tahniah kepada kelas-kelas yang berjaya mencatat kehadiran penuh. Kemudian kita juga telah menyediakan, ada juga guru yang telah berusaha untuk memberikan e-voucher KFC kepada anak-anak murid mereka dan juga top up data internet kepada anak-anak yang berjaya menunjukkan sasiah yang baik. Selain daripada fokus kepada murid, kita juga telah memberikan sijil penghargaan kepada guru-guru yang menunjukkan komitmen yang sangat besar dalam menjalani PDPR, dan juga tidak lupa juga kepada ibu bapa. Kita juga dalam beberapa program telah pun mengadakan cabutan bertuah kepada ibu bapa. Daripada pembentangan 7EP itu tadi, kita dapati bahawa semua aktiviti ini adalah berfokus kepada hala tuju sekolah dan juga strategic goal sekolah amanah. Ok,
Okey, sepanjang sekolah melaksanakan program 3GB47EP ini, tentulah kita menghadapi pelbagai cabaran. Jadi antara cabaran yang terdapat sepanjang kita melaksanakan program ini adalah seperti persekitaran rumah yang tidak kondusif, ya, rumah maksud saya rumah anak-anak murid kita, kemudian murid bekerja, ibu bapa yang berlatar belakangkan kemunduran, tidak memberi kerjasama, dan juga satu lagi cabaran iaitu kawasan pedalaman kampung yang tiada coverage. Fokus utama yang menjadi tunjang kepada program kita adalah impak ataupun keberkesanan aktiviti itu sendiri. Jadi daripada pembentangan 7EP itu tadi, kita lihat bahawa impak pertama yang begitu ketara hasil daripada amalan terbaik yang dilaksanakan itu adalah kita lihat bahawa kadar keciciran murid-murid di SMK Pulau Indah berkurangan. Ya, jadi kalau kita lihat pada bulan Ogos, PDPR yang 3.0, kita kenal pasti 19 orang murid yang tercicir daripada program ataupun proses PDPR itu. Tetapi setelah kita melaksanakan program ini, aktiviti ini, kita dapati bahawa keciciran itu telah berkurangan kepada hanya 2 orang murid saja yang tercicir pada PDPR 4.0. Impak kedua hasil daripada keberkesanan aktiviti ini adalah peningkatan kehadiran yang begitu ketara dalam proses PDPR online di SMK Pulau Indah. Jadi melalui carta yang telah ditunjukkan ini, kita boleh nampak bahawa peratus keseluruhan kehadiran PDPR 4.0 bagi subjek mata pelajaran sejarah minggu ke-23 hingga minggu ke-30 sangat meningkat daripada murid tingkatan 1 hinggalah tingkatan 5. Okey, impak seterusnya yang paling berkesan kita nampak hasil daripada aktiviti ini adalah peningkatan tahap penguasaan PBD murid semakin meningkat, iaitu dari TP3 ke TP5. Dan kita boleh lihat analisis ini melalui carta yang telah kita tunjukkan. Jadi dalam aktiviti-aktiviti 3GB47EP ini, projek-projek seperti projek based learning, kemudian pedagogi yang penuh dengan keseronokan, permainan game seperti dojo kelas dan sebagainya, telah menyebabkan murid-murid lebih berani dan lebih yakin. Impak seterusnya, iaitu impak yang terakhir, dapat memantapkan sasiah murid. Dengan adanya aktiviti yang dirancang oleh guru-guru, kita nampak keberkesanan sasiah murid-murid ini dari segi kehadiran murid hadir ke kelas pada awal waktu, murid-murid pun semakin aktif menjawab ataupun melaksanakan aktiviti yang diarahkan oleh guru-guru kerana mereka lebih berkeyakinan dan diberi motivasi oleh guru-guru. Dan yang penting seperti mana tadi yang saya sebutkan, kehadiran 100% online murid. Jadi semua impak keberkesanan aktiviti ini sebenarnya membawa kepada impak yang paling besar, iaitu impak kepada kecemerlangan murid dari segi akademik, dari segi peningkatan intelektual mereka. Kemudian kita nampak dari segi co-curriculum, bagaimana mereka aktif dalam semua pertandingan yang dilakukan oleh SMK Pulau Indah, dan juga dari segi HEM juga kita dapat memantapkan kerohanian anak-anak murid di SMK Pulau Indah. Bagi cadangan penambahbaikan pula dalam program ini, kita tahu bahawa kita telah melaksanakan 3GB, tapi sekiranya kita ingin meningkatkan penegasan terhadap program 7EP ini, kita tambah satu lagi GB, iaitu 3GB kepada 4GB. Satu lagi G yang kita boleh tambah iaitu gasak. Jadi insyaAllah lebih kita nampak peningkatan ketegasan di situ. Dan dalam penambahan EP, daripada 7EP, kita pergi kepada E yang ke-8, iaitu mungkin E penalti, bagi meningkatkan penguasaan tindakan terhadap disiplin murid daripada segi kehadiran dan juga dari segi salah laku murid. Daripada pembentangan amalan terbaik program 3GB47EP itu tadi,
maka saya boleh buat satu rumusan bahawa sebagai seorang pengetua, kita hendaklah sentiasa menyahut cabaran dalam dunia pendidikan pada masa kini. Dan saya mengharapkan segala amalan terbaik dalam aktiviti yang telah saya terangkan itu akan menjadi satu budaya yang boleh diikuti oleh sekolah-sekolah lain. Kian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa anda di puncak kejayaan apabila amalan baik menjadi budaya. Sekian, terima kasih.